Solmi bersama Tun Daim Zainuddin. Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC memperkenal Majlis Polisi Inovasi Malaysia MIPC dalam usaha memperkukuh industri teknologi dan digital. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio, MIPC juga bertujuan menggalakkan sektor awam dan swasta berkongsi maklumat ke arah ekonomi digital. Inisiatif berkenaan berupaya merealisasi tiga objektif utama MIPC sejajar revolusi perindustrian 4.0. We need corporates and industry to promote, need them to invest, and we need all of you to come together so as to ensure widespread digital adoption to add further impetus to our startup ecosystem, of course, to spur innovation. Gobind berucap pada Majlis Pelancaran Pertukaran Inovasi Pertama Malaysia Kumpulan Hong Leong di Ibu Negara. MDEC diberi kepercayaan mengetuai majlis polisi tersebut dengan penyertaan daripada agensi kerajaan, pemain industri dan syarikat terbaharu. Gobind juga optimis gabungan awam dan swasta berupaya memperhebat sektor teknologi dan membawa Malaysia ke arah ekonomi digital.